That is unbecoming lah. You shouldn't do it lah. To me, that one I answer you as a secretary general of my party. Yeah. I don't think my party is doing it lah. I don't know who does it, but of course, every time when this happen, UMNO will be blamed. Actually, takkanlah UMNO ni sejahat ini. Sebagai seorang Islam, saya pun tak suka kalau orang buang babi ke rumah saya. Begitu juga dengan mereka. Jadi saya harap jangan buat perkara-perkara inilah. Okay. Dan saya berkeyakinan bahawa bukan kerja UMNO. Ini tu saya sebagai tu saya UMNO, not sebagai menteri.